الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى فإذا فرغت فانصب وإلى ربك farghab. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala banyak memberikan kita karunia dan kemuliaan. Di antara kemuliaan adalah dijadikannya kita oleh Allah sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita tahu bahwasanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau adalah manusia yang istimewa yang membawa perubahan. Beliau adalah guru besar daripada manusia-manusia. Beliau adalah suri tauladan contoh manusia yang ingin mendapat sukses dunia dan akhirat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah untuk menjadi tauladan kita, menjadi guru panutan yang pantas untuk dijadikan panutan. Karena Allah Subhanahu wa taala yang langsung mendidik beliau dari lisan mulia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beliau mengabarkan adabani rabbi wa ahsana ta'dibi. Allah Tuhanku yang mengajarkan aku adab, yang mendidik aku langsung dengan sebaik-baik pendidikan. Maka beliau adalah manusia yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh dan pantas untuk diikuti karena beliau sebagai panutan. Kesempurnaan yang ada pada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dengan masa waktu yang singkat beliau membawa perubahan. Hanya 23 tahun beliau menjadikan zaman yang awalnya zaman terpuruk, zaman jahiliyah menjadi zaman keemasan. Kesempurnaan Nabi Muhammad SAW yang memang disempurnakan oleh Allah. Yang beliau SAW menjadi figur baik dalam ucapan ataupun dalam
kelakuannya. Dalam ucapan istimewa, hati yang senantiasa berhubungan kepada Allah, yang bergantung dan bersandar kepada Allah, maka apa yang diucapkan menjadi nur, menjadi cahaya yang menerangi hati umat. Sekaligus beliau sallallahu alaihi wasallam dijadikan contoh di dalam kedermawanan. Misalnya, pernah beliau mendapatkan harta kambing satu bukit. Maka datang orang Badui, orang pedalaman, ingin meminta kepada beliau sekiranya diberi 5 ekor. Maka ketika Badui ini datang meminta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena dia sudah melihat apa yang ada di dalam bukit itu, kambing milik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan, satu bukit kambing itu ambil buat engkau. Terkejut bagaimana keberanian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam mendermakan hartanya. Maka balik ini Badui dan langsung spontan dia mengajak kaumnya, mengajak kawan-kawannya, ayo lebih baik kita masuk Islam. Lihat Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi, tidak pernah takut dengan kemiskinan. Kemudian di saat beliau mendapatkan kemuliaan, kehebatan, diceritakan di kota Madinah ada seorang budak yang biasanya budak ini terhina, yang biasanya budak ini terkucilkan di zaman-zaman jahiliyah. Tapi subhanallah, banyak akhlak yang ditunjukkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya budak ini tiba-tiba datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menarik tangan Nabi, menggandeng tangan Nabi untuk dia minta Nabi sallallahu alaihi wasallam menunaikan hajatnya. Maka dia cari hajatnya itu keliling kota Madinah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dipegang tangannya dan beliau ikut saja kepada seorang budak. Ini menunjukkan bagaimana akhlaknya dan tawadhu'nya beliau sallallahu alaihi wasallam. Dan tentu banyak lagi kesempurnaan yang ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hanyalah sekelumit, sedikit daripada pembukaan untuk kita bicarakan bagaimana yang ada di dalam figur kesempurnaan yang ada pada Nabi Muhammad SAW. Maka banyak mereka masuk ke dalam agama Islam karena melihat akhlaknya Nabi Muhammad SAW. Hadirin rahimakumullah. Tapi juga yang perlu diperhatikan bukan sekedar mendapatkan guru yang sempurna, guru yang bagus, guru yang baik, tapi juga dibutuhkan kepada murid yang punya adab. Di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan kesempurnaan yang ada pada beliau, maka Abu Jahal dan Abu Lahab, padahal dia termasuk daripada tokoh, itu tidak mendapatkan petunjuk, tidak mendapatkan hidayah, karena dalam dirinya ada kesombongan. Dalam dirinya merasa rendah apabila tunduk, apabila ikut kepada Sayyidina Muhammad SAW, yang dia hanya melihat Nabi SAW adalah yatim daripada Abdullah. Maka dari itu, para sahabat untuk menjadikan mereka membawa perubahan dalam kehidupan, karena power yang ada pada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dapat merubah dunia. Potensi yang ada pada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah dapat menjadikan keistimewaan pada penduduk dunia. Maka diawali dengan beliau mengajarkan kepada para sahabat adab terlebih dahulu.
Baik tidak boleh berbicara keras di hadapan Nabi, tidak boleh memanggil nama Nabi dengan sembarang, dengan panggilan namanya saja. Tidak boleh memanggil-manggil Nabi dari luar rumahnya. Bahkan mereka diperintahkan oleh Allah untuk tunduk. Bala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum thumma la tajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimuna taslima. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan tidak beriman salah seorang daripada kalian tidak benar keimanannya sehingga menjadikan engkau sebagai hakim di kalangan di antara mereka. Kemudian mereka terima dengan legowo apa yang engkau hukumkan dan mereka menerima dengan pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dididik dulu. Manusia sempurna, manusia istimewa yang dibawa oleh beliau, tapi kalau masih banyak ganjalan-ganjalan di hati daripada ingkar dan kesombongan, maka tidak full masuk yang ada dalam hatinya daripada anwar, cahaya yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka subhanallah, sehingga para sahabat menunjukkan bagaimana kepasrahan mereka kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Disitulah mudah dibentuk, dengan sebentar dibentuk oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. 23 tahun beliau bentuk istimewa para sahabat. Ada di antara mereka para sahabat yang dahulu di zaman jahiliyah mereka memakai baju yang mekis. Apabila mereka lecak sedikit maka tidak dipakai. Bahkan sutra adalah pakaian-pakaian mereka. Subhanallah, ketika meninggal dunia ternyata mereka, orang ini, sahabat ini tidak ada lagi punya pakaian kecuali apa yang dipakai. 1 lembar. Ketika syahid dalam perang Uhud, maka dikuburkan dengan hanya 1 lembar pakaian yang dipakainya. Kemudian kakinya belum tertutup, maka ditutup dengan alang-alang. Banyak perubahan karena beliau merubah pola pikir, merubah bukan sekedar merubah jasad, tapi merubah yang ada pada pembentukan pemikiran, pembentukan rohani, sehingga jiwa-jiwa mereka menjadi jiwa yang istimewa. Maka dengan mudah beliau sallallahu alaihi wasallam membentuk para sahabat dan berujung di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Beliau maju bertempur dengan pasukan Eropa. Kemudian diteruskan di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Maka di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, para sahabat radhiyallahu anhum dapat menguasai Romawi yang sebagai negara adikuasa, dan juga negara Persia yang pada saat itu negara adikuasa yang jumlah pasukan mereka ratusan ribu, ditundukkan oleh umat Islam yang jumlahnya hanyalah puluhan ribu, akan tetapi mereka memiliki Allah Subhanahu wa taala sebagai penentu kemenangan ini. Hadirin rahimakumullah, kemuliaan Islam adalah bergantungnya hamba-hamba Allah kepada Allah. Kemuliaan Islam bukan daripada harta mereka, bukan daripada kedudukan mereka. Maka kembali kepada Allah, bergantung kepada Allah, jalankan akhlak yang dijalankan oleh Rasul, saling kasih sayang, saling mengerti, saling membantu, saling kita cinta mencintai, saling peduli kepada sesama kita. Akhlak yang baik kita jalankan, akhlak kita kepada Allah dengan kita tunduk dan ibadah, maka di situ akan maju Islam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan hati-hati yang menjadi hati yang mencari kerinduan kepada Allah, yang mencari sandaran kepada Allah, yang mencari kecintaan, kerinduan kepada Allah Subhanahu wa taala,
dibukakan hati kita sehingga hati kita dapat bersambung kepada hatinya para salihin. Hati kita dapat bersambung sebagaimana Allah bukakan hatinya para salihin, hatinya para pejuang-pejuang yang istimewa di dalam menyambungkan hati mereka kepada Allah, di dalam bergantungnya mereka kepada Allah, di dalam bersandarnya mereka kepada Allah. Maka lisan-lisan mereka menjadi lisan seperti halilintar di kalangan musuh-musuh mereka, dan mereka sudah takut berhadapan dengan umat Islam. Semua adalah di tangan Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan dan Allah bimbing kita, Allah tuntun kita dalam keridhaannya. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, Allah Subhanahu wa taala yaqulu bi qawlihi wa bi qawlihi hadal muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه. فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر عمر عثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منه وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأهلك أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.